Mereka melihat Zara mengeluarkan kepalanya dari atas dinding bilik tandas dan melihat mereka. Pukul 11 malam ni tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tengok. Pukul 11 malam ini saksi sebelum-sebelum ini bagi tahu kata 11 malam adalah waktu di mana Zara dipanggil ke bilik dom sebelah. Kan? Saya saya fikir majoriti daripada saksi sebelum-sebelum ini bagi tahu detik waktu Zara di soal siasat itu pukul 11 malam. Adalah yang kata pukul 9 dan sebagainya itu keterangan-keterangan yang agak terpencil dan mungkin seorang dua saja kan. Okay? Betul tidak tuan-tuan? most of the saksi kanak-kanak sebelum ini yang bagi tahu kata 11 malam adalah detik di mana Zara dipanggil. Tapi saksi ke-14 ini bagi tahu kata pukul 11 malam Zara sudah berbaring di depan loka bilik Zara atas lantai. Ah ha, ini satu kemuskilan lah dekat kita. Ya, eh, pada saya ini satu tanda tanya dan izinkan saya lah eh dengan tujuan untuk dapatkan jawapan sebab jangka masa tu dia macam agak lari jauh tu ha saksi ke-6 ke-5 lah lebih kurang macam tu seingat saya, saya saksi ke-5 ni totally yang dia banyak yang dia tak mengaku lah dekat situ saksi ke-5 saya rasa saksi ke-6 yang share tentang keadaan Zara tu ya eh? 11 malam lampu dom mesti ditutup ya yeah. betul Okey, seterusnya saya teruskan ya. Eh. Pada jam kira-kira 12.30 minit tengah malam. Okey. Saksi ini mengakui bahawa dia nampak Zara berjalan keluar dari bilik dom. Ha. 12 tengah malam, dia belum tidur. Dan dia sendiri tengok Zara jalan keluar daripada bilik. Zara nak pergi mana tuan-tuan? Soalan dia. Zara nak pergi mana? Apa saksi ini bagi tahu? Saksi saksi ini bagi tahu kata dia pun tak tahu Zara nak pergi mana. Cuma nya dia kata tidak lama lepas itu semasa saksi mahu keluar daripada bilik dom untuk dia pergi ke dom lain seorang pelajar seorang pelajar bersama dua orang kawan dia datang kepada saksi ke-14 ini bagi tahu kata mereka berdua ini tengok Zara dalam tandas aras 3 buat apa tengah menangis okey saya nak teruskan pelajar ini dan kawan-kawan dia juga bagi tahu kepada saksi ke-14 ini bahawa mereka melihat Zara mengeluarkan kepalanya dari atas dinding bilik tandas dan melihat mereka. Seolah-olah macam ginilah tuan-tuan. Okey. Tandas kan? Ni ni contohlah, ni tandas kan dia biasanya dia tak dia tak dia tak rapat tau dengan dengan bumbung kan, dengan ceiling kan. Jadi dia ada ruang kat sini. Contohlah inilah ruang eh. So seolah-olah Zara ni keluarkan kepala dia ni, ni contoh ha? keluarkan kepala dia intai daripada dinding ni, panjat ni untuk intai. Ini yang dia gambarkan kepada mahkamah ha? Izinkan saya bagi uh, contoh. Dia kata Zara mengeluarkan kepalanya dari dari atas dinding bilik tandas dan melihat mereka. Pukul 12.30 ni. Ya. <laughs> dan saya pun tak tahulah ke mana dia pergi Kan? Dia kata dia nak pergi ke bilik sebelah. Pukul 12.30. Eh, what? Betul tidak tuan-tuan? 12.30 malam masih lagi duduk munda mandi. Ha, ini pun saya tak fahamlah. lah. Saya pun tak pasti kenapa boleh munda mandi pukul 12.30 malam. Okey, seterusnya. Saksi hanya mendiamkan diri dan meneruskan perjalanan ke dom lain untuk tidur. Ha, ini yang dia bagi tahu kepada mahkamah. Kemudian tuan-tuan, saksi telah tidur di bilik dom tersebut pada malam itu bersama dengan kawan-kawan dia. Saksi ke-14 ini tidak tahu apa yang terjadi kepada Zara pada malam tersebut dan hanya dikejutkan pada jam lebih kurang 4 pagi kerana dipanggil oleh Ustaz Azhari. Ha, maksudnya pukul 4 pagi itu Ustaz Azhari panggil dia. Ya. Okay, itu yang secara pastinya lah yang dia bagi tahu kepada mahkamah. Yang soal Zara menangis pukul 12.30 malam, itu dia tak pasti. Dia hanya menceritakan berdasarkan daripada cerita budak-budak lain yang datang kepada dia. Dan budak-budak itu pun satu soalan jugalah. <laughs> kan? Saya jadi iyalah nak tak boleh lah nak buat gelak-gelak kan, tak baik. Tapi dia jadi macam anehlah dekat situ. Pukul 12:30 malam, nangis tu satu hal dalam toilet. Yang denguk daripada atas dinding tu, itu yang pada saya eh hey, nak percaya tak percaya. Eh, sorry, sorry. Saya tak nak guna perkataan tu. Eh. Saya tarik balik. Minta maaf. <laughs> eh? tak baik guna perkataan tu. Ah, ha, saya tarik balik. Eh. Cuma saya nak kata kemuskilan lah. Eh. Kemuskilan lah dekat situ. Ha. Dinding tu rendah ke? Dinding tinggi biasanya kan? Tuan-tuan ha, pernah duk asrama? Dan pukul 12 tengah-tengah malam ni gelap tuan-tuan. Eh, musli dah tidur. Lah. Musli tidur dah. Dan atas alasan apa Zara nak jenguk kepala daripada dinding? Itu soalan saya. Atas alasan apa Zara nak jenguk daripada dinding? Kalau berdasarkan yang dia, dia kongsi dalam kod tu lah. Itu soalan yang saya fikir paling relevan lah. Kalau menangis itu berkemungkinan ada, ada kemungkinan. Tapi soal nak jenguk daripada atas tu saya saya jadi ada tanda tanya lah. Macam mana boleh apa apa tujuan nak jenguk daripada atas ni? Ha, Seolah-olah macam Zara nak intai kat budak-budak tu. Eh? hujan lebat malam tu. Ha, ah yeah. ya, berdasarkan kepada perkongsian saksi sebelum ni, kata malam tu pun hujan lebat. Jangan saya buka cerita yang kawan dia yang sebelum ni tu, saksi-saksi yang kata hujan lebat tu. Yang duk kata malam tu hujan lebat tu, saksi yang sebelum ini tu, dia kata dia jumpa Zara pukul 10 malam. Betul tidak tuan-tuan? Yang ini bagi tahu 11 malam. Hmm, saya tak nak buka lah yang tu. Yang tu lagi lagi banyak tanda tanya lah. Masalahnya sampai ke Zara. Wallahu alam, tapi berdasarkan kepada cerita daripada kawan saksi ke-14 ini kata keluar kepala daripada uh, dinding tandas tu lah. Uh, mungkin seolah-olah panjat lah. Kan? Okay? Bila kan? Ah, Wallahu alam. Bukan Zara tu. Mustahil Zara jenguk tu apa. Mereka yang. Pukul 12.30 keadaan gelap. Lampu dah padam. Betul. Lampu sudah padam masa ni. Lampu sudah padam. Dinding tu licin. Mungkin sebab itulah dia tak mungkin dapat panjat pintu tu tuan. Sebab Zara mengintai tu, oh, Allah Alam, saya tak boleh nak, saya tak boleh nak kata dia reka ke apa eh. Cuma saya kongsikan berdasarkan apa yang dia bagi tahu dalam mahkamah. Nangis saya. Oh, lampu bilik padam. Lampu koridor tak padam. Sedih arwah Zara tidur di lantai. Ya Allah jahat. Guna kerusi baru boleh panjat. Uh, macam mana saya nak bagi tahu? Saya pun tak pasti apa kat apa kaitan Zara memanjat uh, dinding toilet itu dengan punca kepada kematian Allah Irham Zara. Ya, izinkan saya tanya soalan itu. Apa sebenarnya yang dia nak relatekan? Poin yang mengatakan bahawa Zara diceritakan memanjat dinding toilet dengan punca kepada kematian Zara. Nah, itu sajalah eh. soalan saya. Siapa yang nampak Zara menangis di toilet tu? kawan dia. Berdasarkan perkongsian dia ni, dia kata kawan dia. Ha, ada pelajar lain lah yang bagi tahu dekat dia. Dia tak bagi tahu pula siapa pelajar itu. Ha, maksudnya itu adalah hearsay sajalah. Ya. Hearsay khabar angin itu diceritakan oleh, oleh orang lain dan diceritakan kepada mahkamah menangis kat toilet kat toilet awal-awal dulu dah dengar pandai sungguh tapi tak apa tuan-tuan soal banyak tak banyak ni saya fikir dia akan jadi pe, satu demi satu yang di, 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 dibuka di mahkamah itu pada saya yang positif lah ha, dari sudut itu Okay.